I think I dah jumpa the one and he is so special. Harap-harap dia bukan player. Kau dah jumpa seorang awet ni tau. Bella macam mana weh? Bella! Sampai hati buat macam ni kat I kan? Kau takkan kekalam. Semua ex Bella hilang selepas diorang break dengan dia. Habis kau. Diorang lesap. Ini adalah satu amaran dari seekor Pontianak. Saya baru diserang zombie. Aku akan tolong kau. Pemburu Pontianak tengah buat kerja. Bella tu BFF kita. We should trust her. Kau buat apa dengan darah manusia, Bella? Kita kan dah janji tak akan minum darah manusia. Gentlemen, are you ready for that? That's me. I am next. Takut, eh? Dan bila I bercinta, I akan bagi 100%. And of course, I expect 100% jugalah daripada boyfriend I. Mama? Saya bagilah chance kat dia. Dia suka mainkan perasaan perempuan. Handsome sangat ke sampai Pontianak pun nak dekat saya?